kasih daripada Kindercraft, which is Junifix. Kindercraft Junifix ialah booster seed untuk kanak-kanak yang berusia 4 tahun sehingga 12 tahun dan mempunyai berat 15 kilo hingga 36 kilo. Selain itu, Kindercraft Junifix mempunyai dua color, which is black and grey. Kindercraft Junifix mempunyai Isofix serta boleh menggunakan seat belt di kereta. Kindercraft Junifix boleh di-adjust di bahagian kepala mengikut ketinggian kanak-kanak tersebut. Seperti yang saya tunjuk di belakang ini, ada satu button yang you kena tekan ke atas and then just tarik dan you boleh adjust mengikut ketinggian kanak-kanak tersebut. So, ini saya tunjuk di bahagian depan. So, bahagian depan dia macam ni. So, bila you nak turunkan, just tekan balik and then tolak ke bawah. So, here, this is adapter for the Isofix. So before you want to install the Isofix, you must install the adapter first at your metal clip area. So as you can see here, this is a Isofix button. So you just press it and pull out the Isofix and push the Isofix into the adapter. For the seatbelt, kita kena naikkan dulu kepala dia untuk memudahkan cara pemasangan. So just selit dekat tepi ni. Then adjust kepala. So inilah cara-cara pemasangan Kindercraft Junifix. So if you berminat untuk membeli Kindercraft Junifix, boleh datang ke kedai kami, Gift from Heaven, di Kota Kemuning, insyaAllah. Terima kasih.